ada di Kuala Lumpur, guys. Guys, kita lagi diundang makan sama teman Muti, Tante Opan. Nama kafenya Leaf and Co. Chinatown, Kuala Lumpur. Check it out. Kafe ini termasuk top 20 Instagramable kafe di KL. WD U02. Ya. Iya. WD 02. Mati. Ini berapa? Satu. Chinatown, Kuala Lumpur. Chinatown. Kuala Lumpur. Emang. Yeah. Simple. Betul juga. Thank you. Okay, boleh. I'll take one of that.
And itu aja dulu. Ya. Ada lemon sih tadi. Tempatnya bagus banget, coy. Dan makanannya enak-enak. That's all for this time. See you on Kaiser's next video. Bye-bye.